JDT umum ketibaan penyerang import baharu, Jairo da Silva, welcome to home champions. Kelab Johor Darul Ta'zim, JDT, mengumumkan kehadiran penyerang import baharu, Jairo da Silva dari Brazil. Perpindahan ini diumumkan di media sosial Johor Southern Tigers yang menyaksikan Jairo da Silva bersama jersey kelab JDT berada di dalam bilik persalinan pasukan. Untuk rekod, Jairo beraksi bersama juara Liga Cyprus musim lalu, Paphos FC dan telah mencetak 10 gol selain melakukan 5 bantuan jaringan untuk membantu kelab tersebut menjulang kejuaraan buat kali pertama. Jairo da Silva yang berusia 33 tahun juga pernah menyarung jersey kelab-kelab terkenal di Eropah dan juga Brazil antaranya PAOK Salonika, Hajduk Split, Botafogo dan sebagainya.